penahanan jangan berani syarat -syarat pertikaikan kelakuan dipantau agung. dan dipantau oleh pegawai penjara saya telah dibenarkan oleh timbalan speaker yang, yang mempengerusi ya itu ahli parlimen yang berhormat, ya. baru saya tidak benarkan untuk menyebut mana-mana kelakuan atau uh, keputusan saya tak sebut agung. tapi faktanya perlu sebut itu saya jemput Yang Berhormat Kota Baru. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dan salam sejahtera Yang Berhormat Puan Yang di-Pertua. Sebelum saya memulakan perbahasan saya saya mengalu-alukan bagi pihak Yang Berhormat eh, ahli parlimen Kulim Bandar Baru, mengalu-alukan keadaan guru-guru dan pelajar-pelajar dari sekolah kebangsaan Selama Kedah. Selama 50 orang iaitu daripada parlimen Kota Baru. Dan yang keduanya agak istimewa sikit Saya mohon mengalu alukan kehadiran rakyat saya daripada pimpinan Dun Kota Lama dalam Parlimen Kota Baru Khususnya pemimpin wanita Terima kasih Ya Muhammad Tuan Yang Dipertua Saya memulakan perbahasan saya pada pagi ini, tengah hari ini Dengan mengucapkan terima kasih di atas peluang diberikan untuk sama-sama saya membahaskan belanjawan 2025 yang dibentangkan oleh Yang bapak Berhormat Menteri Kewangan Jumaat lepas. Bajet ketiga bagi Yang bapak Berhormat Tambun yang bertajuk belanjawan 2025 membugar ekonomi, menjana perubahan, mensejahterakan rakyat. Memang begitulah Yang bapak Berhormat Tuan Tuan Diputua. Setiap Menteri Kewangan bila bentang bajet dia, dia akan bentang dan dia akan yang terbaik pada masanya kerana belum tentu Menteri Keuangan yang sama akan ada peluang ataupun boleh membentang bajet pada tahun hadapan. Itulah dia mengisytiharkan. Tuan dan Pertua, kita melihat bahawa bajet 2025 ini kelihatannya nampak sebagai satu pencapaian dan kedudukan positif ekonomi yang memberansangkan kita Berdasarkan petunjuk-petunjuk yang banyak telah dihuraikan oleh para pembahas kita sebelum ini, antaranya dikatakan pertumbuhan ekonomi suku kedua tahun ini sebanyak 5.9% ketimbang 4.2 pada suku sebelumnya. Kadar pengangguran dikatakan menurun kepada 3.2, kadar inflasi tahun ini turun kepada 1.9%. Saya sebenarnya tidak berhasrat untuk membahaskan yang telah dibahaskan terutamanya oleh rakan-rakan saya yang berhormat larut dan juga yang berhormat paguh serta yang lain-lainnya sebelum ini saya ingin memetik satu tajuk di dalam perbahasan ini iaitu hasrat kerajaan yang mana saya bersangka baik Perikatan Nasional bersangka baik kononnya komitmen kerajaan untuk mengurangkan jumlah hutang baru sejak 3 tahun kebelakangan ini 2023, 93 bilion 2024, 85 bilion 2025 disasarkan 80 bilion dan begitulah juga sasaran MOF mengurangkan nisbah hutang KDNK daripada 64% kepada 60% dalam masa 5 tahun. Yang Berhormat Tuan, -tuan Di Pertua, mengikut rekod sehingga Jun 2024, hutang kerajaan persekutuan telah mencecah 1.22 trilion dan mengikut laporan Ketua Audit Negara hutang kerajaan persekutuan pada tahun 2023 adalah 1.175 trilion. Seperti mana semasa menjadi pembangkang dulu dalam isu keberhutangan kerajaan ini, kerajaan Madani yang menjadi kerajaan pada hari ini nampaknya masih lagi menyalahkan kerajaan lepas sebagai beban hutang yang kononnya terpaksa diwarisi oleh mereka mereka perlu mengambil langkah-langkah yang tidak popular kononnya atau memeritkan bagi mengatasi kesan ini. Saya percaya bahawa naratif ini tidak wajar, malah tidak adil melainkan hutang-hutang kerajaan lepas itu digunakan untuk tujuan-tujuan yang salah yang tidak perlu ataupun tidak menyumbang kepada negara. Saya ingin memetik satu pandangan pensyarah kanan ekonomi di Fakulti Ekonomi Universiti Melaya Dr. Goh Lim Tai yang mengatakan pertambahan hutang Malaysia sepanjang beberapa tahun yang lepas adalah kesan langsung daripada wabak COVID-19 serta usaha kerajaan untuk menyokong ekonomi negara melalui intervensi fiskal yang amat diperlukan. Rekod menunjukkan bahawa Kerajaan Perikatan Nasional telah memperuntukkan sebanyak 322.5 bilion pada tahun 2020 untuk pakej rangsangan ekonomi seperti mana yang ditekankan oleh Pagu semalam. 100 bilion pada tahun 2021 dan 100 bilion pada tahun 2020 juga. Semuanya ini didorong oleh keperluan membiayai langkah pelindungan dan pemulihan wabak serta projek infrastruktur kritikal bagi menjamin kestabilan semasa krisis tersebut. Jadi dalam rangka untuk memelihara keadaan negara pada masa itu. Dengan kata lain, kerajaan yang lalu telah berjaya melindungi asas struktur dan potensi ekonomi negara maupun berdepan walaupun berdepan dengan cabaran yang besar COVID-19 dan kesannya kerajaan yang ada sekarang ini dapat mewarisi satu pentadbiran yang membolehkan mereka lebih senang memacu pertumbuhan negara tanpa banyak masalah dan halangan. Yang Berhormat Tuan, -tuan Deputi Ketua, saya juga ingin mempersoalkan beberapa uh, inisiatif yang kononnya diberikan oleh kerajaan dalam belanjawan 2025 yang dilihatnya agak positif dalam usaha meningkatkan tahap kesejahteraan hidup rakyat secara langsung, membantu menjana perkembangan ekonomi. Banyak disebutkan antara contoh 13 bilion sumbangan tunai rahmah Bonus RM50 kepada penjawat awam, gaji minimum RM1,870 juta untuk rancangan makanan tambahan RMT melibatkan 860,000 murid. Saya ingin bertanya kepada kerajaan, dalam manifesto PRU ke-15 tahun 2022 yang lalu, salah satu daripada yang hendak dibuat oleh kerajaan, khususnya melalui Kementerian Pendidikan adalah makanan sarapan percuma kepada semua pelajar-pelajar. Tetapi ini nampaknya tidak berlaku. Yang kita baru dengar baru-baru ini, Bapak Presiden Indonesia Prabowo dan juga Gibran kerajaannya telah mengisytiharkan baru saja akad sumpah makanan makan siang gratis. Makan tengah hari percuma kepada seluruh pelajar-pelajar di Indonesia. Tapi kita di mana kedudukannya. Jadi inilah kita harap di atas kertas semua inisiatif ini kita alu-alukan dan kita sambut baik. Namun macam biasalah, ya Bapak Tuan Ketua dasar-dasar dan juga niat baik yang dirancang dan diumumkan timbul isu kecekapan pelaksanaan, penyampaian kepada golongan sasa dan juga ketirisan yang sentiasa menjadi isu yang sangat-sangat kritikal. Ini bagi memastikan langkah ini benar-benar memberi manfaat dan kesan yang diharapkan kita harap kerajaan bukan sekadar melaungkan slogan atau janji-janji semata tapi perlu dilaksanakan. Ya Bapak Tuan Di saya masuk kepada isu yang lain dalam perbahasan saya. Yang pertamanya, saya ingin menyentuh mengenai satu isu yang berlaku di Jabatan Kerajaan yang penting yang menjaga pintu masuk kerajaan iaitu Jabatan Immigration yang mana baru-baru ini SPRM telah menangkap lebih daripada 60 orang yang mana 50 orang daripadanya adalah pegawai pelbagai pangkat di Jabatan Immigration yang telah melakukan satu tindakan yang dipanggil counter setting ataupun melepaskan pendatang asing masuk melalui laluan-laluan tertentu beberapa orang yang telah ditangkap ini dirampas duit daripada mereka beratus-ratus ribu yang hanya diletak di bawah katil timbalan menteri KDN soalan saya yang pertama apakah tindakan yang telah diambil ke atas pegawai-pegawai berkenaan jika dituduh dituduh di bawah undang-undang mana yang kedua berapakah jumlah kemasukan ini soalan yang saya tanya kepada menteri dulu belum dapat jawapan berapakah jumlah kemasukan warga asing secara sah secara sah ya mulai Januari 2023 sehingga September 2024 dan yang penting berapa orang yang didapati dikesan overstay tidak keluar apabila sampai tempoh mereka perlu meninggalkan negara ini. Berapa juta yang ada masih berada dalam negara ini. Yang ketiganya saya ingin bertanya adakah kementerian dalam negeri khususnya bercadang untuk mewujudkan satu skim yang dinamakan informer, pemberi maklumat di kalangan pegawai-pegawai di, di, di dalam Jabatan Immigration di kalangan orang awam sebagaimana yang dilaksanakan oleh custom di bawah custom, Customs Act ada protection of informer, dia menerima uh, maklumat daripada informer dan diberikan sagu hati dan informer ini dilindungi saya harap dalam hal pendatang asing ini juga kita harap uh, kerajaan memikirkan uh, perkara mengenai informa ini untuk membantu kerajaan. Polis ataupun imigresen tidak berada di kampung. Yang berada di kampung adalah rakyat. Mereka tahu siapa yang menyewa di sebelah rumah mereka. Pendatang asing yang tidak ada pas masuk dan sebagainya. Boleh berniaga pula di dalam masyarakat di tempat-tempat itu. Hanya rakyat saya yang tahu perlu ada skim informa ini. Yang kedua saya ingin menyentuh mengenai isu GISBH yang baru-baru ini telah timbul menjadi isu yang hangat dalam negara kita dan semalam 23 11 10 22 individu termasuk CEO GISBH didakwa di mahkamah mengikut section 130V kanun keseksaan dikatakan menjadi ahli kumpulan jenayah terancang Kumpulan GISBH ini Soalan yang saya nak tanyakan Ialah apakah Kesalahan yang dikatakan Dilakukan oleh mereka Tuduhannya Apa ha, kumpulan Jenayah terancang ini dan Apa jenayah terancang mereka lakukan Dan yang keduanya sebagaimana Jelutong tak ada di sini Semalam dia menyentuh mengenai SOSMA Dia tak bersetuju dengan SOSMA Saya nak tanya pendirian Kerajaan sekarang ini satu masa dulu, dulu tu ada? Ada, ok Saya ucap tanya, tak setuju dengan sosma Tapi apa tindakan dulu Untuk menentang sosma Yang dianggap draconian law Undang-undang yang zalim Bagi kami Perikatan Nasional Secara rasional ya, Kami menerima sosma Tapi yang kami tak terima Penyalahgunaan sosma Termasuklah terhadap GISPH ya. sahabat, sahabat saya Saya bersetuju dengan pandangan Ya, saya akan menentang sebagai backbencher. Kalau ya. boleh pada masa sekarang Betang. saya akan menawarkan Betang. menawarkan perkhidmatan saya Jelutung, untuk Tentang. membela mereka. Hanya Julutong seorang saja yang berani di sini. Tiger Julutong. Ya, tanya Kalau diperlukan saya sedia memberi perkhidmatan percuma akta untuk akta membela hasutan. mereka. Begitu juga atas hasutan apa ni Julutong? Dulu dalam manifesto kata draconian law. Tetapi sekarang ni digunakan termasuklah terhadap pagoh dan juga beberapa orang pemimpin pembangkang di peringkat kerajaan walaupun membuat pelbagai hasutan tak ada setakat ini dihadapkan ke mahkamah. Saya juga ingin menyentuh ya Bomat uh, Tuan Yang Dipertua malangnya menteri kementerian yang saya nak sentuh ni tak ada di sini. Saya ucap tahniah kepada Papar seorang wakil menteri dan juga Lenggong Timbalan Menteri saya ada. Oh ada ni antuah Jaya ada. Yang lain itu kosong wahai rakyat Malaysia sekalian. Arau, kosong. Tanya apa mewakili semua kabinet yang ada dan juga lenggu dan Hantua Kenapa berlaku begini, Yang Muhammad? Wapu citau, wapu citau. Ha, ha, sila ambil tindakan ha? apa ni? Uh, front bench dan juga back bench tak ada orang. Lebih ramai pembakar lagi. Mau ni <laughs> Belah bagian. Okey, saya nak menyentuh mengenai uh, saya nak menyentuh mengenai uh, satu skim pendidikan yang dinamakan CLP Certificate in Legal Practice yang mana CLP ini adalah satu pengajian yang dikenakan kepada graduan daripada luar negara daripada UK, Australia dan sebagainya yang mereka dapat uh, degree undang-undang daripada luar negara balik ke Malaysia untuk membolehkan mereka praktis menjadi seorang peguam, mereka perlu melalui satu kursus yang dinamakan Certificate in Legal Practice, CLP. Saya nak bertanya kerajaan, CLP ini telah dilancarkan 40 tahun yang lalu, iaitu tahun 1984, yang dikenalikan oleh satu lembaga yang dipanggil Legal Profession Qualifying Board, LPQB. Saya nak tanya apakah kerajaan sekarang ini berpuas hati dengan pengendalian CLP oleh LPQ, LPQB ini memandangkan yang paling besar yang dihadapi oleh rakyat dan juga pelajar-pelajar uh, ialah passing rate ataupun kadar kelulusannya cukup rendah sekadar sekitar 10 sehingga 20% saja dikatakan. Jadi apakah tindakan kerajaan terhadap LPQB ini adakah berpuas hati? Kalau tak puas hati apakah tindakan yang ingin diambil oleh uh, kerajaan terhadap perkara ini? Ya, Pak tuan dip satu lagi isu yang saya nak sebutkan ialah satu perkataan yang baru bagi setengah-setengah pihak rakyat Malaysia iaitu yang dipanggil addendum bukan pabedum eh uh, uh, jelutong addendum lebih kurang addendum ini dari segi legalnya disebut sebagai dengan izin an addition to a completed written document most most commonly ...this is a proposed change or explanation dalam apa-apa. Dengan kata lain, satu penambahan kepada satu-satu dokumen... ...yang telah komplit, yang telah siap. Sama ada sebagai satu pindaan atau change... ...ataupun explanation, penjelasan. Di dalam Perlembagaan Malaysia, perkara 42... ...satu peruntukan yang bertajuk kuasa pengampunan... ...yang mana dalam fasa 1 perkara 42 berbunyi Yang di-Pertuan Agong berkuasa memberi ampun tunda hukum dan lega hukum berkenaan dengan segala kesalahan yang telah dibicarakan oleh mahkamah tentera dan segala kesalahan yang dilakukan di dalam wilayah Persekutuan Kuala Lumpur, Labuan dan Putrajaya dan raja atau tuan yang dipertua negeri bagi sesuatu negeri berkuasa memberi ampun tunda hukum dan juga lega hukum berkenaan dengan kesalahan yang dilakukan di dalam negerinya. Kita semua sedia maklum bahawa proses pengampunan bagi mereka yang menjadi banduan ataupun mereka yang menjalani hukuman penjara adalah bukan perkara baru dalam negara kita. Termasuklah pada tahun 2018 yang di-Pertua Agong ke-15 telah memberikan pengampunan kepada seseorang yang sedang menjalani hukuman penjara pada masa itu tetapi beliau dilepaskan sebaik saja menerima pengampunan dan biasanya, Ya Bapak Mat Tuan Adik dalam perlembagaan pun ada perkara 48, kehilangan kelayakan menjadi ahli parlimen seseorang banduan ataupun mereka yang menjalani hukuman penjara apabila mereka keluar daripada penjara, sama ada selepas me -me menyelesaikan hukuman yang dikenakan ataupun diampun, perkara 48 menyatakan bahawa mereka tidak boleh bertanding selama lima tahun di mana-mana kursi sama ada Parlimen ataupun Dewan Undangan Negeri. Tetapi mereka yang seseorang yang telah dilepaskan diampun pada tahun 2018 apabila keluar saja daripada penjara telah boleh bertanding dalam pilihan raya kecil pula. Jadi boleh jadi ada addendum di sini walaupun dia sepatutnya tidak boleh bertanding saya merujuk kepada artikel Tun Hamid Muhammad yang mengatakan di dalam perlembagaan persekutuan yang ada peruntukannya adalah dipanggil pengampunan bebas ampun bebas tetapi dalam kes yang berlaku pada tahun 2018 ini dikatakan ada satu perkara yang disebut pengampunan penuh pengampunan penuh tidak ada dalam perlembagaan ia ada pengampunan bebas bila pengampunan bebas, dia tak boleh bertanding 5 tahun, tapi boleh jadi kerana ada pengampunan penuh maka uh, individu berkenaan boleh bertanding serta-merta dengan satu orang ahli parlimen letak jawatan dan beliau bertanding menang, duduk di dalam dewan ini jadi boleh jadi pada tahun 2018 pun satu addendum yang saya nak bangkitkan satu uh, proses pengampunan yang dilakukan baru-baru ini oleh Yang di Agong ke-16 iaitu Yang di Agong yang lalu yang telah mendengar satu rayuan pengampunan oleh seorang tokoh negara yang menjalani hukuman beliau telah diberikan pengurangan tempoh penjara dan juga tempoh dendanya telah diberikan sama ada ianya pengampunan ataupun tun, uh, lega hukum lega hukum maknanya dia dilegakan hukuman tidak perlu bayar denda dan sebagainya tetapi dalam kes ini timbul apabila orang nombor dua dalam negara kita telah membuat satu affidavit untuk menyokong permohonan pemimpin tersebut yang kebetulannya daripada parti beliau membuat satu affidavit mengatakan bahawa beliau melihat dan ditunjukkan oleh seorang pemimpin parti beliau juga yang kebetulan juga seorang menteri bahawa pada masa proses pengampunan itu yang di-Pertuan Agong itu telah memasukkan satu addendum iaitu orang ini atau peraturan band -band ini timbalan speaker peraturan diberikan tahanan rumah peraturan tahanan dalam rumah jadi saya Tuan Speaker, 36.8 Sekejap, sekejap 36.8 Saya ingin No, peraturan Dewan Kota Baru Point of order Seseorang ahli Dewan Apabila membahaskan rang undang-undang Tidak boleh Membangkitkan Peruntukan 8, 36.8. Kelakuan atau sifat Seri Paduka Baginda yang dipertuan saya agung. Saya tak persoalkan Seri Paduka, saya persoalkan orang No, no, lain no Kota Baru tadi no, merujuk kepada... No, no, Kota no, no, Baru, so saya bantah. Saya tidak pernah mempersoalkan... Merujuk kepada tindakan yang dipertuan saya agung. Saya persoalkan orang yang membuat affidavit. Yang Berhormat yang Kota Baru merujuk kepada seorang yang perkara yang dilakukan oleh Yang di-Pertuan Agong yang membuat dua affidavit Kota Baru Your Royal Leicesterkan bahawa tak betul Kota Baru Your Royal Leicester bahawa seorang pemimpin yang ada dalam Kota Baru, dewan ini juga. Kota Baru menunjukkan kepada beliau Kota Baru jangan berani mempersoalkan yang kelakuan Yang di-Pertuan Agong dalam rumah perlu diberikan kepada banduan yang meminta pengampunan ini saya ingin tahu bahawa adakah perkara ini wujud? Tak mungkin Yang Amat Berhormat Perdana Menteri dan juga para menteri yang ada di dalam Dewan ini tidak mengetahui wujud atau tidak adanya ini. Kota Baru, Malaysia Kota Baru berulang Rakyat kali merujuk kepada kelakuan yang dipertuan agung. Ini. Dan yang penting lagi ialah Tolong tarik balik. saya nak memetik satu petikan di dalam yang, yang Kota teks Kota Baru. Saya akan lending. Yang Satu yang berumat, petikan kota dalam ucapan sepatutnya ucapan Kota Baru yang merujuk Muhammad kepada kebangan kelakuan kebangan yang dipertuan agung pada butiran 255 uh, yang berbunyi duduklah. kerajaan akan menggubal akta baru Kota Baru bagi membolehkan hukuman tahanan di rumah Kota Baru yang berhormat seorang peguam untuk kesalahan tertentu jangan Kesalah merujuk kepada sifat kelakuan yang dipertuan agong yang dianggap bersesuaian nasihatkan yang, yang berhormat di sebelah sana atau asrama pekerja sepanjang tempoh jangan, penahanan jangan berani syarat, pertikaikan kelakuan yang dipantau dan dipantau oleh pegawai penjara saya telah dibenarkan oleh timbalan speaker yang, yang pada ini. ya. yang berhormat kata ya. baru saya tidak benarkan untuk menyebut mana-mana kelakuan atau uh, keputusan saya tak sebut Agong. tapi Faktanya perlu sebut itu berlaku pada masa itu. No, itu tarik balik. Kan Fakta Itu merujuk kepada Bukan. perbuatannya. Itu merujuk kepada kuasa tak yang dipertuan agung. Fakta FAD yang dikeluarkan. Takkan ini saya ini nak sebut siapa? Ni lawyer tak faham. Eh, pengampunan tak saya nak sebut siapa? Kamu yang tak faham. Pengampunan nak Yeah, you are lawyer. Eh, from Betul, balik know, belajar lagi Jutung. Belajar Ali Ali Ambo <laughs> Boleh report lah, boleh report. Boleh report. Then... Ali Ali Ambo Ali Ali Ambo <laughs> Ali-ali uh, yang berhormat saya tidak membenarkan uh, yang berhormat kota baru untuk sebut ke, keputusan atau kelakuan yang, uh, yang itu agong. Jadi tak apa, saya rasa masa pun sudah tamat. Masa pun sudah tamat apa-apa yang disebut tadi pun uh, menteri akan jawab selepas ini. Jadi saya tamatkan. Ya, sila duduk Yang Berhormat Kota Baru. Saya jemput Yang Berhormat Selayang untuk Yang Berhormat, mananya point of order yang dibangkit itu tak berkenan dan tiada pelanggaran. Berkenaan. Ya. Berkenaan beluran. Saya sudah kata saya tidak membenarkan. Ya, dia ada ingat parlimen ni dia punya seorang ke? Lah. Boleh gaduh-gaduh macam tu. Ada undang-undang lah. Ikut parlimen. Ikut undang-undang. Ya, lah, ya, itu untuk undang no ya. nah lah. You are illegal. tuan tua. Saya... <laughs> illegal lah. What you say saya is illegal lah. Ini bukan parlimen ah. awak punya jol tak jol tak? Jol jol tak? Parlimen. sekejap. sekejap. menjerit, jerit. Saya... Saya nak... peluang Saya nak... Saya nak tanya... Keputusan speaker untuk tidak membenarkan penggunaannya Pertuan Agong. Saya bersetuju. Tapi saya juga nak tanya, ini satu addendum. Addendum apa ni? Jadi nak sebut supaya penjelasan semua tahu sehingga jelutong boleh bangkit. Kalau kita tak sebut ini adalah addendum, jelutong tak bangkit. Addendum apa? Sebab dia sendiri pun tanya addendum apa? Kata telah disebut. Sebab itu, sebab itu Kota Baru bangkitkan ini adalah addendum Yang dikatakan oleh uh, Yang amat berhormat Timbalan Perdana Menteri Tidak. Addendum yang dikatakan Dikeluarkan oleh Yang diperintahkan agung Itu bukan menuduh agung Cuma itu yang dikatakan Apakah ini salah Saya rasa ini adalah Untuk memberikan penjelasan Kepada semua termasuk julutong supaya jelotong ni boleh bangun kalau tidak dia tak bangun larut sebab itu sebab itu menunjukkan tidak. bahawa addendum itu jelas sampai tambah kita tak dah dengar saya larut saya ingat saya ingat kita sesuatu dengar, yang memberi penjelasan kita harus dengar, larut kasih. tak perlu pusing rasa apa yang nak dibahas oleh Yang Berhormat Kota Baru telah disebut tadi. Jadi saya rasa tak perlu kita teruskan lagi. Jadi saya harap apa-apa uh, yang disebut tadi, kalau nak minta penjelasan, minta Menteri yang jawab nanti.